Assalamualaikum. Selamat datang kembali ke channel Senang Je. Hari ini kita nak buat tapai pulut dan kita akan sertakan sekali petua untuk pastikan tapai kita tu manis dan sedap. Jadi tips pertama, pastikan ragi yang kita beli tu elok. Boleh tanya penjual sama ada ragi tu sesuai untuk buat tapai pulut ataupun tak. Jadi kos untuk buat tapai pulut sendiri ni memang murah. RM6 je. RM5 untuk pulut dan ragi RM1. Kalau kita nak beli yang dah siap memang RM25 sekilo tau. Ha, yang mana satu lagi murah? Mesti buat sendiri kan? Dah lah senang. Jadi tips kedua, kalau waktu buat tu jangan ada gangguan. Kita buat dalam keadaan yang tenang je. Jangan rasa marah, jangan rasa terganggu, jangan stres-stres. Jadi video ni pun memang tenang je. Kukus pulut, pastikan ayak dia tak lebih daripada sini supaya pulut tu tak berayak. Jadi proses untuk kukus pulut ni sama je macam kita nak buat pulut kuning. Awal video tadi kita dah cuci 2 kali, lepas tu kita rendam selama 6 jam tau. Lepas tu yang ni kita kukus selama 20 minit. Sama je, kita guna pulut biasa. Kalau yang guna pulut susu, tak perlu rendam begitu lama. Lepas tu yang ni kita tuang ayak kosong ikut masing-masing lah sampai pulut tu kembang. Yang ni dia masih tak kembang lagi kan, so waktu panas-panas tu kita tuang sikit demi sikit. Total saya letak ni dalam 2.5 cawan sampailah pulut tu kembang. Jadi tips ketiga, pulut yang kita masak ni janganlah kita cubit sikit bagi anak makan ke, kita nak rasa ke. Jangan sentuh pun pulut ni. Maksudnya jangan sentuh tu jangan makan. Pulut untuk tapai hanyalah pulut untuk kita buat tapai saja. Jadi tengok tu pulut tu dia dah serap dah ayak kosong yang kita tambah tadi sampai dia dah mengembang lawa dah. Nampak lain kan dengan pulut waktu awal-awal kita kukus tu. Ni dia dah kembang cantik dah. Lepas tu kita boleh kukus untuk kali kedua. Tips keempat, jangan lupa kukus 2 kali tau pulut kita. Kalau tak, nanti pulut tu rasa berbiji. Dia macam berberas macam tu. Tak sedap lah. Thank you.
Ha, jadi ni kali kedua kukus, kita kukus selama 15 minit. Sama je macam buat pulut kuning. Ha, kalau nak lebih lembut, boleh kukus lebih lama lah. Jadi yang ni kita akan letak dulu dekat dalam talam. Kalau yang masing-masing nak guna alat lain, tak letak talam pun tak apa, ikut masing-masing lah. Jadi kita nak pastikan yang pulut ni suam terlebih dahulu. Jadi lepas tu barulah kita boleh tabak ragi kita tu. Ha, jadi tips yang seterusnya, pastikan pulut tu betul-betul suam. Maksudnya suam-suam kuku yang bila kita sentuh kita tidak akan melecur. Jadi kita tumbuk halus dulu kita punya ragi ni supaya mudahlah kita nak tabak atas pulut nanti. Ragi ni kami ayak sebab tak mau ragi tu berketul. Nanti bila makan pelik pula ada benda putih kan. Tapi tu sebenarnya ragi. Ha, jadi kami ayak dulu ragi ni. Ha, yang sebut-sebut putih itulah ragi dah macam salji dah tengok. Jadi kita tak payah nak gaul ataupun nak uli ke apa ke. Ha, kita just tabak macam tu je. Jadi maksih kalih-kalihkan tu supaya ragi tu sekata. Jadi dekat bawah pun kenalah bahagian ragi. Ha, jadi ni maksih masukkan lebihan serbuk tu ke dalam ayak supaya senanglah dia nak gumpal-gumpal tu, nanti pulut melekat kat tangan pula. Tapi ayak tadi banyak sangat tau, boleh kurangkan sebab sayanglah nanti ragi tu nak buang je kan. Dah lah guna seketul je lepas tu buang. Ha. Ha, jadi yang gumpal-gumpal ni, yang ni optional. Kalau tak mau buat pun boleh. Kalau jenis nak letak, nak cedok-cedok, letak dalam tepawai pun boleh. Ikut masing-masing lah. Jadi mak saya selalu letak macam ni supaya senang nak ambil nanti. Ha, kalau setengah orang, dia suka letak dalam daun keladi ataupun dalam daun getah, daun pisang. Terpulang lah. Prosedur sama je. Kalau yang tertanya-tanya, eh kenapa rasa manis ha? Padahal tak ada gula pun, ada ragi je ha. Ragi tu lah yang memaniskan pulut kita ni. Itulah ragi tu, pemilihan ragi tu penting. Setengah orang sanggup pergi jauh sebab nak cari ragi yang elok je. Ragi tu yang akan memaniskan kita punya pulut nanti. Jadi daun keladi ni mak saya guna untuk tutup kita punya tapai pulut tu. Kalau yang tak ada ataupun tak mahu guna, boleh terpulang.
Ha, jadi cabai kering ni memang dari turun-temurun dah. Tok Nek dulu memang dia letak cabai atas penutup ni. Mungkin nak bagi rasa macam pedas-pedas sikit ku sampai tu. Barulah rasa Lepas tu, bila dah siap kita punya tapai tu, kita simpan dalam bekas kedai udara, tupperware pun boleh. Lepas tu, kita letak dekat kawasan yang tak ada gangguan. Kawasan macam mana? Contohnya macam kabinet dapur yang dekat kawasan paling atas ke, ataupun kawasan paling bawah yang kita tak akan jenguk-tengok. Jadi, kalau rumah kami memang semak saya balut macam tu. Jadi, tak ada lah binatang ke ataupun dia pun tak ada lah rasa macam nak buka ke. Nanti saya pergi jenguk, lapak-lapak pergi jenguk cari makanan ke. Saya tak ganggu lah. Sampai masa lepas 2-3 hari, dah siap. Tanpa gangguan tau. Biasalah benda-benda yang peram ni, dia cepat merajuk. Dia kita letak bawah kabinet lapak. Jadi dah lepas 2 hari kita boleh tengok. Jadi tips yang ketujuh, jangan letak atas lantai sebab simen tu tak bagus untuk proses penapaian dia. Jadi yang ni kita boleh buka dah tengok, boleh rasa kalau dah lepas 5-6 hari masih tak manis, yang tu mungkin masalah pada ragi. Tapai selalunya memang akan berayak. Ayak ni jangan risau kenapa banyak, kenapa sikit. Ayak ni lagipun kita boleh minum ataupun kita boleh buat apam. Kita try. Siaplah tapai kita. Sedap, memang manis. Jangan lupa like, share dan subscribe tau. Kalau suka video ni, lepas tu jangan lupa cuba. Kalau jadi ke tak jadi ke, boleh komen dekat bawah. InsyaAllah kami akan tolong dan balas komen tu. Bye.